Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnati ila yaumiddin, amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran dan Sunnah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini 3 hari bulan November 2023, kita teruskan pengajian kita tafsir surah Ali Imran. Tafsir surah Ali Imran bermula ayat 152, 153, 153, 154, 155, insya-Allah kita ambil 5 ayat yang sangat menarik perbincangan dia, sebab ada kaitan dengan perjuangan dan juga ujian Allah kepada hamba-hambanya yang beriman. Jadi ujian Allah Ta'ala kepada hambanya berbeza-beza. Orang yang kuat imannya berat ujian. Orang yang lemah iman dia, ujian pun tak kuat. Sebab kalau diberi kuat, lari. Kecundang, kata orang. Belum apa-apa lagi sudah kecundang. Jadi diberinya, orang panggil, ujian itu mengikut tahap keimanan dan kekuatan iman seorang itu. Jadi kita pun jangan minta pula, oh aku nak tahu iman aku mantap ke tidak, minta Allah Taala uji yang kuat-kuat. Jangan. Jangan cari pasal. Nabi larang, la tatamannu liqa'al adu. Nabi kata jangan cuba nak jumpa musuh. Kita jumpa musuh, kita tak tahu lagi kita menang atau kita kalah. Sama juga kalau kita diuji oleh Allah Taala, adakah kita kuat dalam menghadapi ujian ataupun kita kecundang, rebah di tengah jalan, wal iyaz billah. Jadi para jemaah sekalian, tajuk yang kita akan bincang ni masih lagi dalam peperangan Uhud. Peperangan Uhud ni satu ujian yang getir bagi sahabat-sahabat Nabi, sebab di situlah Allah nak pisahkan di antara betul-betul orang yang beriman dengan golongan munafik yang ada pada ketika itu. Allah Ta'ala nak uji orang yang betul-betul beriman dengan golongan munafik yang wujud pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka diujinya dengan peperangan, dan siapa yang mereka yang kuat, maka dia akan selamat. Siapa yang imannya lemah, dia akan tewas. Allahumma sabbitna 'alal haq. Kita sentiasa berdoa kepada Allah supaya Allah jadikan iman kita mantap, iman kita kuat, pegangan kita kepada sunnah. Makin kita belajar, makin terasa kekuatan dan kekebalannya, insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat yang kita nak baca. Macam biasalah, anda baca satu ayat. Kemudian kita pergi kepada terjemahan dan juga perkataan ataupun dia panggil penjelasan kata. Jadi bagi jemaah yang nak cari kitab ni, yang ada kitab, saya baca kitab Tafsirul Aisarut Tafasir. Terjemahan dia seperti di belakang saya tu. Di belakang anak tu, itu terjemahan dia. Tuan-tuan boleh carilah surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu iz tahussunahum biiznihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Dan sesungguhnya Allah telah memenuhi janjinya kepada kamu. Allah Ta'ala dalam janji dia telah penuhi janjinya kepada kita.
ketika kamu membunuh mereka dengan seizin Allah. Maknanya awal janji Allah Ta'ala memberi pertolongan kepada umat Islam dan telah terlaksana di peringkat pusingan awal. Sampai saat kamu lemah dan berselisih dalam urusan itu dan menderhakai perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita akan tengok nanti kumpulan mana yang tak dengar arahan. Bila kamu berselisih dan melanggari perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesudah Allah memperlihatkan kepada kamu apa yang kamu sukai. Maknanya pada waktu pagi dalam peperangan Uhud ini, tentera Islam sudah menang, sudah menguasai kafir. Kalaulah mereka tak lari, tak tinggal tapak tentera pemanah atau bukit rumah itu, sudah pasti Abu Sufyan tewas di awal hari. Tapi tengok, Allah nak uji. Di antaramu ada yang menghendaki dunia, dia tengok banyak barang-barang rampasan harta kafir tinggal kat bawah tu banyak, ada yang teruji. Dan ada di antara kamu yang menghendaki akhirat, mereka tak lari sekali-kali dan mereka syahid di atas bukit itu. Kemudian Allah malingkan kamu dari mereka untuk menguji kamu. Dan sesungguhnya Allah telah memaafkan kamu dan Allah mempunyai kurnia yang dilimpahkan ke atas orang-orang yang beriman. Ayat ini kita pergi kepada huraian perkata, perkalimah. Sadaqallahu wa'dah. Apa makna sadaqallahu wa'dah? Artinya Allah melaksanakan janjinya yang telah dijanjikan kepadamu melalui lisan nabinya sallallahu alaihi wasallam kepada tentera pemanah. Tengok nota di bawah kata Allah Taala dah janji memenuhi janjinya sesuai yang telah diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memberi arahan kepada mereka pada saat beliau menyiapkan barisan mereka sebelum mula perang. Tuan-tuan kena ingat, lokasi Uhud ni kecil. Maknanya kita ambil satu ruang yang sempit je sebab tentera Islam ada 700. Asalnya 1000. Abdullah bin Ubay bin Salul lari balik dengan 300 tentera, tinggal lagi 700. Maka Nabi ambil tempat kecil, 50 orang Nabi letak di atas bukit nama dia Jabal Ainaini. Bukit tentera pemanah tu nama dia Jabal Ainaini, Nabi letak di situ. Maka Nabi telah beri arahan, jangan kamu tinggal tempat ini walau apa terjadi. Itu pasalnya. Maka dan Allah Taala akan beri kemenangan kepada kita dan janji Allah Taala telah berlaku. Maka Nabi kita perintah agar mereka tetap bertahan pada posisi mereka kerana kita kaum muslimin akan terus mendapat kemenangan selama para pemanah itu bertahan pada posisi mereka. Jadi setelah kita pemanah di situ, maka kafir tak boleh masuk, tak boleh serang kita. Tapi apa boleh buat? Tahussunahum, kalian membunuh mereka. Kata al-hasu di sini artinya membunuh. Maknanya pagi itu tentera Islam dah boleh bunuh dah tentera kafir. Biiznihi, atas izin Allah kepada kamu untuk merangi mereka dan dengan pertolongan Allah untuk melaksanakan peperangan itu. Fashiltum, kamu gagal dan takut untuk berperang. Tus'idun, kamu pergi dan melarikan diri dalam medan perang. Dari kata as'ada artinya mendaki, mana lari. Lari dah sebab pecah tentera Islam. Jadi itu dia panggil istus'idun. Baik, tus'idun kita baca ayat yang kedua. Ayat 153. Istus'iduna wa la taluna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum. فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Ingatlah ketika kamu lari dan tidak menoleh kepada seorang pun. Mana lari nak selamatkan diri, tak paling ke belakang. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di antara kawasan, di antara kawan kamu yang lain memanggil kamu. Nabi kata, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Mari sini hai hamba Allah. Tapi yang lari itu tetap lari, tak dengar juga Allahu Akbar. Kerana itu Allah menimpakan ke atas kamu kesedihan dan kesedihan.
Kesedihan demi kesedihan. Maknanya sedihlah sebab mereka telah dijatuhkan hukum. Supaya kamu jangan bersedih hati terhadap apa yang luput daripada kamu. Sama ada hilang harta rampasan yang paginya sudah ada, ataupun hilang peluang kemenangan. Dan terhadap apa yang menimpa kamu dengan ujian tersebut, Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Tengok makna penjelasan kata. Tus'idun dengan makna lari. Wala talwuna ala ahadin, kalian tidak menoleh kepada siapa pun. Lari tak tengok ke belakang. Allahu Akbar. Lari sungguh ni. War rasul yad'ukum fi ukhrakum. Rasulullah sallallahu memanggil kamu dari arah belakang. Ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Kita tak nak bayangkan tuan-tuan. Nabi panggil tentera supaya datang. Adanya lari. Ma fatakum, apa yang luput dari kamu, yakni rampasan perang sudah hilang. Wala ma asabakum, dan tidak pula terhadap apa yang menimpa kamu, yakni banyaknya korban nyawa dan luka-luka, rasa sakit dan letih. Jadi Allahu Akbar. Tengok nota kata mereka ditimpa kesedihan dua kali, kesedihan sekaligus. Sedih pertama disebabkan banyaknya korban terbunuh, 70 orang mati syahid. Dan ramai lagi yang luka. Dan kesedihan kedua disebabkan itu terbunuhnya, disebabkan isu syaitan Cybertropa Quraisy dah bercakap mengatakan bahawa Muhammad sudah mati. Sedih dua kali sahabat. Maka boleh juga maksud yang kedua, kesedihan pertama adalah perbuatan mereka yang menyebabkan lukanya Nabi SAW, sehingga terkeluar kata-kata yang cukup menyentuh perasaan kita para jemaah sekalian. Nabi kata lan yufliha qaumun syajara sanabihim, tidak bahagia mana-mana kaum yang melukai muka Nabi mereka sendiri. Allahu Akbar. Dan kesedihan kedua adalah kesedihan atas kekalahan berperang sebab tak ikut arahan ataupun tak ikut perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pergi kepada makna ayat. Ayat ini masih lagi membicarakan tentang peristiwa episod dalam peperangan Uhud. Dalam ayat yang lepas, Allah Ta'ala telah melarang orang-orang beriman menuruti kemahuan orang kafir. Mu jangan ikut buat kafir. Baik dalam urusan apa urusan sekalipun, jangan ikut. Allah berjanji kepada orang beriman bahawa dia akan memasukkan rasa takut dan gentar ke dalam hati orang kafir. Ternyata janji Allah telah dilaksanakan. Iaitu ketika Abu Sufyan berniat untuk kembali menyerang kota Madinah untuk membunuh seluruh penduduknya dan menamatkan mereka semuanya, maka Allah memberikan rasa takut dan gentar ke dalam hati para pengikutnya sehingga mereka pun menyimpan niat untuk menyerang Madinah. Lalu mereka pun meneruh perjalanan menuju ke Mekah. Orang yang beriman mengejar mereka hingga kepada satu tempat nama dia Hamra'ul Asad. Kalau kita ke Madinah sekarang, Hamra'ul Asad ni lepas daripada Miqat tu ada simpang itu dia tulis Hamra'ul Asad. Mana sampai itu Nabi kita kejar. Dan Abu Sufyan telah lari balik. Telah meneruskan perjalanan lari ke Mekah. Jadi kita kata selesailah masalah. Kalau tidak, dia nak lanyak balik pada. Sebab dia tengok dia dah menang. 70 orang syahid. Tentera Islam ramainya luka-luka. Jadi kalau dia serang, sabar lagi menyerang, mungkin ramai yang mati. Tapi Allah Ta'ala campak dalam hati mereka, rasa gerun, tak mau pusing ke belakang, balik ke Mekah. Pada ayat yang kedua, Allah mengingatkan orang-orang yang beriman akan anugerahnya yang besar kepada mereka, di mana Allah Ta'ala telah memenuhi janjinya untuk memenangkan mereka. Jadi Allah Ta'ala memenuhi janji dengan memenangkan mereka. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu istahussunahum biiznihi. Sesungguhnya Allah telah memenuhi janjinya kepada kamu ketika kamu membunuh mereka dengan izin Allah. Mana peringkat awal pagi, tentera Islam dah bunuh orang kafir. Pada waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyiapkan posisi para pasukan pemanah yang berjumlah 30 orang pemanah, dan beliau meletakkan Abdullah bin Jubair, Abdullah bin Jubair, dalam buku terjemahan ditulis Zubair, bukan Zubair dengan J, Jubair. Betul dah. Abdullah
bin Jubair. Ya, Abdullah bin Jubair radhiyallahu anhu sebagai pemimpin mereka dan berpesan. Tengok ni, Nabi dah pesan agar mereka tidak meninggalkan tempat pertahanan mereka walau apa pun terjadi. Dalam riwayat lain kata Nabi kata, kalau mati semua kafir di bawah, burung turun makan di bawah, mu jangan turun. Itu arahan Nabi SAW sangat tegas kepada tentera yang ada atas bukit. Nabi berkata kepada mereka, sesungguhnya kita akan tetap menang dalam peperangan ini selama kamu masih bertahan pada posisi tentera mana duduk di atas bukit ini. Selagi muda atas bukit ini, kamu akan menang, insya-Allah. Dan kamu melindungi pasukan dari belakang. Maknanya, duduk atas bukit, tentera Khalid nak masuk belakang tak boleh masuk. Di depan ada tentera Islam yang sedang berperang. Dan ketika terjadi pertempuran, Allah Ta'ala melaksanakan janjinya bagi kaum mukminin, maka kaum musyrik pun itu lari tunggang langgang untuk menyelamatkan diri dan meninggalkan segala bekalan harta mereka, pedang-pedang dan lain-lain. Sementara itu kaum muslimin terus membunuh mereka dengan izin Allah dan dengan pertolongan Allah. Maknanya ini pusingan yang pertama pada waktu pagi. Dah menang Allah. Maka tak kala pasukan panah menyaksikan kekalahan kaum musyrik dan pasukan muslimin yang ada di bawah mengumpul harta rampasan perang, mereka berkata, sebahagiannya berkata, apalah gunanya kita tetap tinggal di sini, sedangkan orang yang mengumpul harta rampasan perang, orang lain duk kumpul harta bawah, minkum mayuri dunia, kenapa kita tak mau turun? Terus kejap ambil harta, naik balik. Marilah kita turun ke medan peperangan untuk ikut mendapat rampasan perang. Abdullah bin Jubair radhiyallahu anhu mengingatkan mereka tentang pesanan Nabi SAW. Nabi kata, la tabrahu hazal makan, mu jangan tinggal tempat ini walau apa terjadi. Tapi mereka tetap nak turun juga. Lalu mereka turun ke medan tempat peperangan berlangsung untuk mencari rampasan perang. Pada saat itu, ketua Panglima Quraisy yang berada di belakang mereka, iaitulah Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ni tuan-tuan, banyak peperangan besar dia lead, dan dia masuk Islam selepas selepas Hudaibiyah, tahun yang ke-7 masuk Islam. Lepas tu dia jadi radhiyallahu anhu, jadi panglima perang Islam pula. Begitulah perjalanan hidup, kita tak tahu akhir kesudahan setiap orang itu, kita tak tahu. Kita doa ya kepada Allah Taala supaya Allah Taala mati kita dengan husnul khatimah. Allah anugerahkan kita sabat, tetap istiqamah di atas jalan yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla. Jangan sekali-kali rasa senang hati, rasa mudah, rasa orang panggil main-mainnya dengan istiqamah lah. Tengok Khalid 20 tahun lawan Nabi, 19 tahun baru masuk Islam. Maka Khalid tak kala melihat para pasukan mana telah mengosongkan kedudukan pertahanan mereka, hanya tinggal beberapa orang sahaja yang bertahan di sana bersama Abdullah bin Jubair, maka Khalid pun balik menyerang mereka bersama pasukan berkudanya. Dia naik atas, dia serang, pecah tentera. Sehingga ia berhasil menduduki posisi pasukan panah Muslim di atas bukit rumah dan membantai pasukan panah yang masih ada sana, dibunuhnya. Lalu Khalid bersama pasukannya menghujani anak panah kepada kaum muslimin dari arah belakang sehingga kekuatan muslimin lemah, pecah. Lalu pasukan musyrik yang sudah melarikan diri pun balik semula, yutan balik menyerang kaum muslimin. Mereka adalah para pemanah yang ingin balas dendam dan pasukan pedang yang menyerang dengan membabi buta. Maka terjadilah musibah besar ke atas kaum muslimin, di mana seramai 70 orang terbunuh syahid. Di antara yang besarnya bapa saudara Nabi Hamzah bin Abdul Muttalib. Bahkan Rasulullah SAW pun terluka di wajahnya, patah giginya, dan pada keadaan genting itulah Nabi kita memanggil tentera syaitan, maaf. Waktu itu syaitan, setelah terbunuhnya Mus'ab bin Umair. Mus'ab ni comel orangnya. Kalau orang tengok jauh macam Nabi, maka syaitan berteriak mengatakan Muhammad qad qutila, Muhammad juga telah dibunuh. Maka pasukan Islam melarikan diri dari medan tempur, kecuali hanya sikit yang sabat, yang kekal di atas itu.
Maka dalam kaitan ini Allah Ta'ala berberitahu, hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, ketika kamu membunuh mereka dengan izinnya, sampai saat kamu lemah dan berselisih dalam urusan ini. Nabi mati ke tidak? Nak lari ke tidak? Allahu Akbar. Allah, dia yang dimaksudkan dengan bertikai di sini adalah perselisihan pendapat antara pasukan Manah dengan komandan, dengan ketua mereka Abdullah bin Jubair, yang melarang mereka meninggalkan posisi pertahanan itu. Mereka diingatkan oleh Abdullah bin Jubair tentang pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi mereka telah membantah ketuanya atas pemahamannya itu, lalu mereka bergegah turun sekalipun dengan menyalahi perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal itu mereka lakukan setelah mereka melihat kawan-kawan mereka telah menang dan pasukan musuh telah kalah dan melarikan diri. Nah, jadi tengok nota di bawah kata, orang-orang musyrik memang awalnya melarikan diri, peringkat awal, sehingga nampak kaum muslimin, kaum perempuan mereka lari ke bukit kerana takut jadi tawanan perang orang Islam. Kerana mereka takut menjadi tawanan, di antara yang lari itu Hindun binti Utbah, isteri Abu Sufyan. Dia sudah lari. Mari kita lari cepat, nanti kita ditawan, jadi tawanan perang. Tapi apa boleh buat, itulah keadaan yang berlaku. Inilah makna yang dimaksud oleh Allah, kamu asaitum, telah melakukan maksiat kepada Allah Azza wa Jalla. Bila laku maksiat, maka Allah Ta'ala tinggalkan pertolongan. Allahu Akbar. Iaitu berupa kemenangan yang kamu harapkan. Kamu harap kamu menang, tapi oleh kerana kamu lari, kamu tak dapat kemenangan. Di antara kaum muslimin ada yang mengharapkan dunia. Inilah mengharap dunia sini, kita nak ke dunia tak salah. Nah, dalam kitab ni kata, tengok nota kaki kata, ambil dunia tak salah, tapi ambil dunia dengan menyalahi arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu yang salah. Ambil dunia dengan membelakangkan arahan Nabi sallallahu, itu yang salah, itu yang bermasalah. Nah, yang salah dengan masalahnya duduk kat situ. Allahu Akbar. Iaitu mereka, orang yang nak ke dunia itu, iaitu mereka yang turun ke medan perang untuk mengumpulkan harta rampasan perang, dan di antara mereka ada yang mengharapkan pahala akhirat, iaitulah Abdullah bin Jubair bersama beberapa orang tentera yang sabar, tak lari, bertahan di posisi kedudukan mereka sehingga mereka mati syahid di sana, radhiyallahu anhum wa rahimahumullah. Maka firman Allah Ta'ala, summa sarafakum anhum liyabtaliyakum. Kemudian Allah malingkan kamu dari mereka untuk menguji kamu. Ini memberitahukan bahawa kaum muslimin meninggalkan peperangan disebabkan kelemahan yang menimpa mereka setelah mereka lihat diri mereka terkepung. Mana dikepung lah. Di antara pasukan panah kaum musyrikin dan pasukan penyerang mereka. Kerana itu kaum muslimin lari menuju lembah untuk menyelamatkan diri. Peristiwa ini tentu di dalam pengetahuan Allah dan peraturannya, hikmat yang terkandung dalamnya diisyaratkan oleh Allah. Allah kata apa? Liyabtaliyakum, Allah nak uji kamu. Agar nampak pada kamu, Allah nak tunjuk pada kita agar nampak siapa orang yang mukmin yang jujur dengan keimanannya dan siapa munafik yang berdusta, serta untuk mengetahui siapa yang sabar dan siapa yang mengeluh dengan keadaan itu. Jadi bukan semua hak lari itu munafik, ada juga orang beriman tapi telah diuji oleh Allah Ta'ala keadaan mereka sehingga mereka tak tahan ujian. Tetapi walau macam mana pun, Allah kata walaqad afa ankum, Allah memaafkan kamu. Padahal seandainya mahu, Allah boleh menyeksa mereka atas pelanggaran mereka terhadap perintah Nabi. Boleh je Tuhan ambil tindakan dengan menjadikan kaum musyrikin menguasai mereka dan membunuh mereka seluruhnya dan tidak ditinggalkan seorang pun dari mereka. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan pada mereka. Inilah masuk firman Allah Taala, walaqad afa ankum wallahu dzu fadlin 'alal mu'minin. Allah mempunyai kurniaan dan sungguhnya Allah telah memaafkan kamu dan Allah mempunyai kurniaan yang dilimpahkan ke atas orang yang beriman. Maknanya walaupun ramai yang mati syahid,
ramai yang kesakitan, tapi Allah masih lagi memberi ruang kemaafan kepada mereka, dan akhirnya mereka henti peperangan setakat tu je, tak berani kafir. Abu Sufyan nak lanyak sehingga ke akar umbi, tak dapat. Ayat 153 berisi sebuah gambaran yang menerangkan keadaan yang dialami kaum muslimin setelah pecahnya tentera dan kalah. Tengok ni, dalam nota kata apa? Setelah kaum muslimin kalah, kalau kita nak kata kalah, kalahlah. Kalau kita nak kata ramai yang gugur syahid, lebih, orang panggil lebih lunak bahasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk bersama beberapa orang sahabatnya di atas batu besar di tepi Bukit Uhud. Nabi duduk situ. Maka muncul Abu Sufyan. Abu Sufyan mari. Dia dengan geng-geng dia sambil berkata, Muhammad masih hidup? Nabi kata, jangan jawab. Jangan jawab. Dia pun tanya lagi. Ibnu Abi Quhafah ada? Yang ni Abu Bakar. Jangan jawab. Dia tanya lagi, Umar ada? Nabi kata, tak usah jawab. Jangan layan provokasi dia. Dia nak tahu kita ada ke tidak. Nabi dia kata, jangan jawab. Tapi bila Abu Sufyan menyentuh akidah, dia kata, A'li Hubal, berhala kami paling tinggi hari ini sebab kita menang. Nabi kata, jawab. Allahu a'la wa ajal. Allah Ta'ala yang maha tinggi, bukan berhala kamu. Jadi kita kena ingatlah. Jadi kalau kita orang sentuh tentang akidah, orang mula nak hina Islam, wajib kita akan jawab. Dia kata, lana uzza la uzza lakum. Kita ada berhala Uzza, kamu tak ada berhala. Nabi kata, jawab. Allahu maulana la maula lakum. Allah Ta'ala penjaga kami, kamu tak ada penjaga. Abu Sufyan kata lagi, al-harbu sijal yaumul lana wa yaumul anam. Dia kata, perang itu silih berganti. Di Badar kamu menang, sekarang kamu menang. Nabi kata, la sawa, tak sama. Qatlana fil jannah wa qatlakum fil nar. Orang yang mati di kalangan kami ke syurga, orang yang mati di kalangan kamu ke neraka. Akhir kali Abu Sufyan pun lari. Sebab duk berlawan situ, yang pentingnya Nabi tak jawab, tak zahirkan diri, sebab biar Abu Sufyan orang panggil perasan. Konon-kononnya syaitan dah maklumkan bahawa Muhammad dah mati. Allahu Akbar. Allah SWT menerangkan bahawa dia memaafkan orang-orang beriman di saat mereka melarikan diri ke tepi-tepi Bukit Uhud, ketika Rasulullah SAW memanggil mereka dari arah belakang agar mereka kembali lagi ke medan perang, sementara mereka terus berlari dan tidak berani menoleh kepada seorang pun. Ini yang bahaya ni. Nabi duk panggil halumma ibadallah, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Mereka lari. Adapun penyebab kesedihan, itulah yang dimaksud oleh Allah, menimpakan pada mereka kesedihan atas kesedihan sebagai balasan atas kederhakaan mereka terhadap Nabi SAW, dan menerima harta rampasan perang dari tangan mereka. Dah kutip dah harta rampasan, hilang, tak tahu ke mana. Allahu Akbar. Sedangkan kesedihan yang kedua adalah banyaknya, ramainya kawan-kawan mereka yang terbunuh, 70 orang mati syahid, dan jatuh terkorban luka ramai di kalangan mereka. Bahkan baginda Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam pecah darah muka dia, patah giginya, tersepit topi besi dia di kepala dia. Allahu Akbar. Allah kata supaya kamu jangan bersedih hati terhadap apa yang luput dari kamu dan terhadap apa yang menimpa kamu, sabarlah. Yakni kesedihan kamu yang kedua itu berupa berita terbunuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak benar. Dan harus kamu alami supaya kamu tidak bersedih terhadap kemenangan dan ghanimah, rampasan perang yang luput dari kamu. Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ini menerangkan bahawa Allah mengetahui segala yang terjadi pada mereka berupa perbuatan menyalahi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, perselisihan di antara mereka, dan melarikan diri dari medan pertempuran, meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam di medan perang. Maka mereka pun ditimpa kekalahan dan kesedihan. Allah mengetahui itu semuanya dan akan memberikan balasan kepada orang yang berbuat baik di atas kebaikannya, serta orang yang berbuat tak baik di atas keburukannya atau memaafkannya. Karena itu Allah Maha Maaf lagi Maha Mulia. Jadi bagi kita lah dalam tajuk ini, kita kena tengok kepada
pengajaran ataupun pelajaran yang dapat kita ambil daripada dua ayat ini. Yang pertama, menyalahi perintah dari ketua pemimpin serta berselisih pandangan pada waktu peperangan akan berakibat buruk dan kekalahan yang pasti. Jadi kita berkelahi waktu biasa pun bahaya, tapi berkelahi dalam suasana perang cukup berbahaya. Macam hari ni, tuan-tuan dan puan-puan, saya minta maaf. Kita duk lawan Yahudi di Palestin, di Gaza. Tiba-tiba ada juga sebahagian pendakwah di tempat kita masih lagi sibuk. Konon-kononnya sebahagian daripada tentera yang lawan tu tidak ikut salah lah. Macam-macam dia punya akidah yang dikeluarkan. Kita kata lawan Yahudi dulu, lepas ni kita bincang. Isu yang berlaku, satu peristiwa berlaku pada tahun lepas. Sebelum PRU yang ke-15 pun. Suatu persidangan tentang Palestin dibuat di Kuala Lumpur, di Hotel Tabung Haji di Sepang. Anak hadir, dijemput, alhamdulillah. Salah seorang daripada pembesar agama di sebuah negeri di Malaysia, saya tak sebut nama negeri lah, dia boleh tanya wakil Palestin, dia kata di tempat kamu ada ke Tauhid 3, Uluhiyah, Rububiyah, Asma' Sifat? Ada ke golongan-golongan salah yang ikut Ibn Taymiyah dan sebagainya? Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Tuan-tuan dan puan-puan tahu apa yang dijawab oleh wakil Imam Masjid Aqsa ataupun wakil pejabat agama Palestin. Dia kata, tuan-tuan, kami datang depan kami Yahudi yang sedang mengganyang. Kita bukan nak mari cari perkara-perkara furuk yang khilaf yang kecil-kecil seperti ini. Amamunal Yahud walaysa indana al-khilafat. Dia kata kami sekarang berhadapan dengan Yahudi, bukannya duk berkelahi benda-benda yang furuk macam ni. Memalukan. Seminar antarabangsa antara Palestin kita duk tanya benda-benda macam ni. Itu nampak tidak matangnya penguasa agama yang tertinggi dalam sebuah negeri boleh bertanya seperti itu. Kita kata subhanallah. Saya terkejut bila dia tanya. Sebab kebetulan dia duduk pula tak jauh daripada kita. Orang Palestin jeling lain macam ke sebelah kita. Kita kata, dia tengok ni. Dalam suasana perang, menyalahi khilaf satu perkara yang cukup buruk. Jadi patut ikut je arahan, jangan dikhilaf. Yang kedua, maksiat kepada Allah dan Rasulnya serta perpecahan yang terjadi di tengah umat Islam akan berakibat buruk pada mereka. Yang paling ringan adalah hukuman dunia dari Allah berupa kekalahan serta hilangnya negeri dan kekuasaan kaum muslimin. Samalah kita hari ini. Kalau kita umat Islam yang ada peluang-peluang yang diberi ruang oleh Allah Ta'ala tidak bersatu, tidak berpakat untuk kuat sama kita, kita pergi ambil kawan kita yang bukan Islam, yang nampak kecenderungan perjuangan mereka sangat anti kepada Islam, kita akan nampak kesan-kesan bibit-bibit itu sudah nampak. Orang Arab kata tu'ti ukulaha, hasilnya sudah mula muncul satu demi satu. Contoh saya tak sebut, tuan-tuan boleh fikir sendiri. Kita dalam suasana maklumat di hujung jari. Yang ketiga, setiap musibah yang menimpa hamba, pastilah di sisi Allah ada musibah yang lebih besar darinya. Kerana itu wajib baginya memuji Allah sekalipun kerana musibah. Jadi sebab itu bukanlah musibah yang lebih besar yang menimpanya. Jadi kita ni, kalaulah kita ditimpa musibah sekalipun, kita mesti puji Allah. Kita kata alhamdulillah ala kulli hal wa fi kulli hal. Wa na'udzubillahi min hali ahli nar. Segala puji bagi Allah bagi setiap perkara dalam semua benda, dan kita minta berlindung Allah daripada sifat ahli neraka yang tak sabar. Dan kena letak situ. Jadi kita kena puji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kena puji Allah Taala. Itu yang dikatakan oleh ulama akidah. Allah SWT ni yuhmadu fi kulli syai, dipuji oleh Allah Taala walaupun dalam perkara yang kita tak suka, kita kena puji Allah. Ini adab. Yang keempat, secara zahir, kekalahan pada perang Uhud adalah musibah. Tetapi di sebaliknya merupakan nikmat yang besar. Kerana dengan kejadian itu kaum muslim menjadi tahu bahawa fenomena kemenangan dan kekalahan itu terjadi sesuai dengan sunnatullah. Bukan kata bila jadi orang Islam mesti menang. Tidak. Menang ada syarat. Sehingga sesudah peristiwa itu, mereka tidak boleh melupakannya sebagai pengajaran dan pelajaran sampai ke hari ini. Kalau kita berkelahi,
apa ni, Allah Taala sebut fatafshalu wa tazhaba rihukum. Kalau kamu berkelahi sama orang Islam, kamu akan lebah, akan hilang kekuatan kamu. Jadi ini pengajaran peperangan Uhud ni sampai hari ni pun tak habis-habis. Alhamdulillah saya tulis sebuah buku, tajuk dia Madinah Munawwarah, Kelebihan dan Sejarah. Dalam buku ni kita salah satu daripada isu peperangan saya masukkan peperangan Uhud, sebab bila orang pergi Madinah dia kena tahu apa cerita Uhud secara lebih detail, insya-Allah. Jadi dalam buku ni menarik ni, Madinah Munawwarah, Kelebihan dan Sejarah. Yang kelima, terdapat penjelasan akan sebuah hakikat besar, bahawa ketidaktaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun sekali dalam satu masalah saja akan berakibat pada korban luka-luka dan korban nyawa, serasa sakit dan kekalahan, serta kehilangan banyak kebaikan. Apalagi bagi mereka yang tidak taat kepada Rasulullah dalam banyak perintah dan larangan sepanjang hidupnya, sementara mereka tertawa-tawa dan tidak pernah menyesali perbuatannya, mereka merasa aman tanpa ada rasa takut akan diseksa, maka orang ini lagi berbahaya. Di akhirat esok lagi teruk mereka akan kena, kita kata wal iyaz billah. Baik, para jemaah sekalian, tamaklah 2 ayat yang pertama, kita masuk kepada 2 ayat yang kedua, insya-Allah dengan masa yang ada ini. Kita tamatkan 2 ayat ini lagi sebab dia berkait dengan peperangan yang ada. Ayat yang ke-154. ثُمَّ أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ بَعْدِ الْغَمِّ أَمَنَةً نُعَاسًا يَغْشَى طَائِفَةً مِنْكُمْ وَطَائِفَةٌ قَدْ أَهَمَّتْهُمْ أَنْفُسُهُمْ يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ ظَنَّ الْجَاهِلِيَّةِ يَقُولُونَ هَلْ لَنَا مِنَ الْأَمْرِ مِنْ شَيْءٍ قُلْ إِنَّ الْأَمْرَ كُلَّهُ لِلَّهِ يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم Wallahu alimun bidzatis sudur. Kemudian setelah kamu berduka cita, maknanya kalah, ramai yang mati, ramai yang sakit, Allah menurunkan kepada kamu keamanan berupa mengantuk yang meliputi segolongan dari kamu. Jadi orang Islam, tentera Islam yang betul-betul ikhlas, mengantuk jadi penat, letih. Tentera kafir tak ada, dah boleh tidur lah maknanya. Sedang segolongan lagi telah dicemaskan oleh Allah diri mereka sendiri. Seorang lagi tak nak tidur, duk risau, takut kafir mari serang pula ke macam mana. Mereka menyangka yang tidak benar terhadap Allah seperti sangkaan jahiliah. Mereka kata Tuhan tak tolong pun, Tuhan tak beri pertolongan pun, dan macam-macam lagi sangkaan. Mereka berkata, apakah ada bagi kita barang sesuatu hak campur tangan dalam urusan ini? Katakanlah sesungguhnya urusan itu seluruhnya di tangan Allah. Mereka menyembunyikan dalam apa yang dalam hati mereka, apa yang tidak mereka terangkan kepadamu. Maknanya rasa takut, rasa cemas, rasa tak confident itu dalam hati dia. Dia sembunyi. Tapi mereka berkata, sekiranya ada bagi kita barang sesuatu hak campur tangan dalam urusan ini, nescaya kita tidak akan dibunuh, tidak akan berada di sini. Manakala kita boleh mundur ke belakang lah, kita tak mari pergi cari pasal. Katakanlah, sekiranya kamu berada di rumahmu, nescaya orang-orang yang telah ditakdirkan oleh Allah mati, terbunuh itu akan keluar juga dari rumah ke tempat mereka, ke tempat yang ditunggu oleh malakul maut. Dan Allah berbuat demikian untuk menguji apa yang ada dalam dadamu dan untuk membersihkan apa yang ada dalam hatimu, dan Allah Maha mengetahui segala isi hati. Tengok dia punya makna kata-kata dulu. Amanatan nu'asan. Artinya perasaan mengantuk, letih pada tubuh,
sehingga mereka tertidur. Jadi bila lepas perang tu letih belaka terlena tidur. Ada yang mengatakan perasaan aman daripada ketakutan, rasa hilang takut, sehingga kan ada kata kita tengah tidur jatuh pedang, jatuh pedang, celak ambil balik tidur balik. Sampai begitu sekali Allah Taala beri ketenangan kepada tentera-tentera Islam yang kesakitan. Yaghsha ta'ifatan minkum, rasa mengantuk itu mengenai orang-orang yang beriman dan bukan orang munafik. Orang munafik duduk gelisah, risau, takut ya dia. Ahammathum anfusuhum, mereka dicemaskan oleh diri mereka sendiri. Artinya mereka hanya memikirkan keselamatan diri sendiri tanpa peduli kepada musibah yang menimpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sebahagian sahabatnya. Dia tak mikir, dia mikir dia. Ini puak munafik. Zannal jahiliyah, sangkaan jahiliyah, iaitu rasa percaya mereka bahawa Nabi terbunuh dan beliau tidak akan diberi kemenangan oleh Allah, kuat. Hal lana minal amri syai', apakah ada bagi kita suatu hak dalam urusan ini? Maksud sebenarnya bahawa kita tidak memiliki sedikit pun hak campur tangan. Manakala kita boleh sekat Nabi tak mau datang ke Uhud ni, lagi baik. Tapi dia tak dengar buah kita, tak dengar kata kita. Itu maksud. Ma la yubduna lak, apa yang mereka tidak terangkan kepada kamu, maknanya perasaan dalam hati dia disembunyikan, dia tak cerita. La barazal ladzi, orang-orang yang sudah ditakdirkan terbunuh itu akan keluar dari kota Madinah untuk menemui ajal mereka di mana-mana. Jadi kita belajar ayat ni, kita kena ingat. Kalau ajal kita sampai di mana pun, kalau kita pergi tengok orang duduk di Palestin, ramai lagi orang tak mati. Walaupun ramai juga yang mati, maknanya ajal itu ada. Kutiba alaihimul qatlu, yakni mereka yang sudah tertulis ketentuan ajalnya dalam buku catatan takdir yang berada di Lauhil Mahfuz, mereka tak boleh lagi. Madaji'ihim, dalam bentuk jamak dari kata madja', artinya tempat berbaring, tempat tidur. Tapi dimaksud di sini adalah tempat di mana mereka mati terbunuh. Waliyabtali Allah, artinya waliyabtaliya, untuk menguji, waliyumahhisa, ini ada waliyumahhisa Allahu allazina amanu, artinya membezakan, yakni menunjukkan identiti, orang panggil watak sebenar. Watak sebenar sesuatu agar berbeza dari yang lain. Seperti menunjukkan sifat iman dari sifat munafik, rasa cinta dari rasa benci. Jadi Allah Taala nak tunjuk dengan cara mereka lari tak lari, mereka duduk dekat Nabi ataupun mereka langgar arahan dan sebagainya. Istazallahum syaitan, mereka digelincirkan oleh syaitan, yakni mereka dijerumuskan ke dalam perbuatan dosa besar berupa melarikan diri dari medan jihad, dipanggil at-tawalli yaumaz zahfi, termasuk dalam al-kabair, dalam dosa besar. Ayat 155, innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an innamastazallahumuz syaitanu bi'adhi ma kasabu wa laqad 'afallahu 'anhum innallaha ghafurun halim. Sesungguhnya orang-orang yang berpaling di antara kamu pada hari bertemu dua pasukan, pasukan Islam dengan pasukan kafir, hanya saja mereka digelincirkan oleh syaitan. Syaitan mari kacau supaya tinggal tapak tadi, disebabkan sebahagian kesalahan yang telah mereka perbuat di masa lampau. Sebab dosa-dosa kita yang ada itulah Allah Ta'ala beri ruang kepada syaitan untuk nak menggelincirkan kita. Dan sesungguhnya Allah telah beri maaf pada mereka. Sesungguhnya Allah pengampun lagi maha lemah lembut dengan hambanya. Baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada huraian ayat. Ayat ini masih lagi membicarakan tentang perang Uhud. Allah SWT pada ayat 153 memberitahu tentang beberapa hal yang amat penting. Yang pertama, bahawa sesudah peristiwa duka cita yang mendalam yang menimpa orang-orang yang beriman itu, Allah turunkan secara khusus bagi mereka yang memiliki keyakinan kuat akan pertolongannya. Perasaan aman yang sempurna sehingga lenyaplah rasa takut dari mereka. Jadi itu rasa aman, tenang, tak takut. Bahkan salah seorang dari mereka tertidur sementara pedangnya di tangannya terjatuh, lalu diambilnya kembali.
Jadi kata yang tertidur tu siapa dia? Abu Talhah, Az-Zubair, Anas, Lena. Siapa pedang jatuh tangan. Allah. Sedar ambil balik. Takut dikacau oleh musuh. Masya Allah. Tertidur, ambil balik. Allah Ta'ala berfirman, kemudian setelah kamu berduka cita, Allah turun pada kamu berupa mengantuk yang meliputi segolongan dari kamu. Itu yang pertama. Yang kedua, bahawa mereka yang ragu-ragu akan kemenangan Allah dan orang-orang munafik tidak diberi oleh Allah Ta'ala perasaan aman tersebut. Orang munafik duduk resah dia, tak boleh nak tidur, mundar-mandir sana sini pergi sebab dalam ketakutan mereka. Kerana itu perasaan takut terus menghantui mereka sehingga hampir terputus jantung hati mereka. Begitu pula rasa duka cita itu amatlah mendalam pada jiwa mereka sehingga mereka tidak mampu berfikir kecuali bagaimana mereka boleh selamat dari mati yang mengintai mereka. Dia kena selamat dia ya, puak kafir, puak munafik ini. Mereka itulah yang dimaksudkan dalam firman Allah, sedang segolongan lagi telah dicemaskan oleh diri mereka sendiri. Perkara yang ketiga yang Allah Ta'ala letak dalam peperangan ini, isu yang ketiga bahawa Allah Ta'ala telah mengungkap rahsia yang tersimpan dalam dada mereka. Mereka menyangka yang tidak benar kepada Allah seperti sangkaan jahiliyah. Yang dimaksudkan prasangka yang tidak benar kepada Allah adalah seperti anggapan orang-orang yang musyrik, kepercayaan mereka bahawa agama Islam adalah batil dan Nabi Muhammad bukan seorang Rasul. Dan orang yang beriman akan kalah dan mereka semuanya mati sehingga Islam pun hilang. Bersama-sama dengan para penyerunya. Itu sangkaan mereka. Isu yang keempat, Allah juga menyingkap tabir rahsia hati mereka mengatakan, apakah ada bagi kita barang sesuatu hak campur tangan dalam urusan ini? Kata-kata ini merupakan ucapan secara sembunyi-sembunyi di antara mereka yang maksudnya adalah bahawa ternyata kita tidak memiliki hak campur tangan dalam urusan ini sedikit pun. Kita terpaksa kena ikut ya sebab Nabi nak pergi perang. Itu. Seandainya kita memiliki hak untuk itu, nescaya kita tidak akan keluar untuk berperang di sini dan kita tidak tertimpa musibah seperti sekarang ini. Nak kata apa? Maka Allah pun menampakkan rahsia yang mereka sembunyikan itu kepada Nabi SAW dan rahsia kepada Nabi dan memerintahkan agar mereka menjawab ucapan mereka itu. Nabi jawab, sesungguhnya urusan itu seluruhnya berada di tangan Allah. Bukan kuasa aku, kuasa Allah. Allah yang tetapkan kita keluar. Lalu Allah sekali lagi membuka tabir rahsia mereka. Mereka menyembunyikan dalam hati mereka apa yang tidak mereka terangkan kepadamu. Yakni mereka menyembunyikannya dalam hati mereka kekafiran, kebencian, serta permusuhan padamu dan kepada para sahabatmu. Hal yang tidak pernah mereka tunjukkan padamu. Isu yang kelima. Ketika orang-orang munafik itu mengatakan secara sembunyi-sembunyi di antara mereka, sekiranya ada bagi kita barang suatu hak campur tangan dalam urusan ini, nescaya kita tidak akan dibunuh, dikalahkan di sini. Yang sebenarnya ingin mereka katakan adalah seandainya mereka punya hak untuk campur tangan dalam ketentuan Allah, nescaya mereka tidak akan keluar untuk ikut merangi orang-orang musyrik itu. Sebab mereka adalah kawan-kawan mereka dalam hal musyrik. Dia nak pergi pergi apa dengan puak kafir itu, geng dia. Cuma mereka pura-pura beriman sebab dia munafik. Kena sokong Nabi. Serta tidak mungkin dari mereka ada yang terbunuh bersama kaum muslimin yang terbunuh di perang Uhud. Maka Allah memerintahkan Nabi SAW agar menjawab kata-kata mereka. Nabi jawab, katakanlah, sekiranya kamu berada di rumahmu, nescaya orang-orang yang telah ditakdirkan akan mati terbunuh juga akan keluar pergi mencari malaikat maut. Kerana segala yang telah ditakdirkan oleh Allah pasti akan terjadi walau apa pun juga alasannya. Jadi kita ni kalau kita nak tak sudut takut sangatlah. Tak sudut takut sangat. Kita ni kadang-kadang nak berjuang Islam takut kena sekat, kena sini. Orang yang baik-baik yang tak berjuang sunnah ni pun kena sekat juga. Masing-masing adalah Allah Ta'ala yang takdirkan. Ada orang yang boleh bercakap, ada orang tak boleh. Itulah, kita buatlah kerja kita, jangan peduli dengan kata orang. Dan tidak mungkin kita boleh menghindar dari takdir Allah Ta'ala, tak mungkin. Sebab itulah dikata la hazara ma'al qadar. La hazara ma'al qadar. Kita berhati-hati
kita ambil langkah berjaga-jaga setara mana pun, kalau Tuhan takdir kena. Tak ingat lagi. Dan pasti kamu akan ikut keluar ke medan perang Uhud dengan takdir Allah Taala sebagai bentuk ujian untuk mengungkap, menzahirkan apa yang sebenarnya dalam rahsia hatimu. Dengan demikian akan nampaklah rahsia hatimu yang selama ini hanya diketahui oleh Allah dalam ilmu ghaib, dan jadilah hal itu diketahui dengan jelas oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang beriman, kerana Allah Maha mengetahui segala isi hati. Itulah maksud yang terkandung ayat, qul law kuntum fi buyutikum la barazal ladzina kutiba alaihimul qatl. Jadi Allah Taala akan nyatakan apa yang dalam hati kamu dengan ujian yang tersebut. Baik, pada ayat berikutnya, ayat 155, terkandung pernyataan Allah Taala mengenai satu hakikat yang mesti diyakini, bahawa sesungguhnya mereka yang melarikan diri dari tengah medan tak kala berlakunya peperangan berkecamuk dan ketika menghadapi kesulitan besar, sebenarnya syaitanlah yang menjerumuskan mereka ke dalam kesalahan tersebut. Dia ikut godaan syaitan. Artinya ketika mereka berpaling dari musuh tersebut, itu disebabkan oleh sebahagian dosa-dosa yang ada pada mereka. Nah, jadi dosa-dosa dia telah yang menyebabkan mereka kalah. Jadi dosa dia itu apa? Menyalahi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itulah Allah Taala memaafkan mereka dan tidak menyeksa mereka kerana kekeliruan itu. Sebab Allah Taala Maha Pengampun lagi Maha Penyantun, yang dengan sifatnya dia memberikan waktu bagi hamba-Nya agar mereka bertaubat, dan Allah pun menerima taubatnya serta mengampuni dosanya sekiranya Allah Taala tidak Maha Penyantun dan saya dia menyeksa atas dosa dan kesalahan sejak awal ketika dosa itu dilakukan. Maknanya oleh kerana mereka ni langgar perintah Nabi, boleh mati habis semua dia. Tapi Allah Ta'ala masih lagi sayang, semua diberi syahid kepada sebahagian dan ramai lagi yang masih hidup. Allahu Akbar. Jadi kalau Tuhan ambil tindakan sehingga tidak mungkin ada seorang yang boleh memperbaiki dirinya dengan bertaubat dan berkesempatan untuk mendapatkan jalan selamat. Inilah maksud ayat 155. Kita kata alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian, apakah pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat, dua ayat yang terakhir ini, ayat 154, 155? Yang pertama, Allah SWT memuliakan para wali kekasihnya dengan rasa aman yang diturunkan ke dalam hati mereka. Jadi anda ingat para pencinta ilmu masih lagi ingat dalam peperangan Badar, pada malam peperangan, esok nak berperang, malam tu sahabat-sahabat izghashikumun nu'asa, Allah Taala beri mereka mengantuk, tidur yang malam tu. Hujan pula turun, tanah pasir jadi mendap, debu tak ada, tidur dalam keadaan tenang. Allahu. Bayangkanlah, zaman dulu bukan ada aircon, tapi kalau lepas hujan turun, sejuk tempat itu. Allah. Jadi sahabat-sahabat Nabi tidur dalam keadaan tenang. Nah, itu dia kata ulama, tidur waktu takut, terlena waktu takut, itu rahmat daripada Allah Ta'ala. Tapi kalau tertidur waktu kuliah, waktu khutbah, waktu majlis pengajian, itu bagi daripada syaitan. Ingat baik tuan-tuan. Nah, dalam ayat, di alam ayat ni tak ada yang tidur. Kalau di masjid jangan main. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghinakan para musuhnya dengan menjadikan mereka terhalang dari kemuliaan yang diberikan kepada para kekasih Allah, padahal mereka semua sama-sama berada satu tempat. Jadi sama satu tempat, tapi yang mukmin dapat limpah kurnia Allah, yang kafir mendapat kemurkaan Allah, wal iyazbillah. Yang keempat, segala perbuatan yang Allah Ta'ala pasti mengandungi hikmah yang sangat agung. Kerana itu kita wajib pasrah kepada Allah dan bersikap redha terhadap segala ketentuan Allah Azza wa Jalla ke atas kita. Oh, kalau gitu kita macam kita berserah diri gitu ya? No. Kita kena usaha mencari langkah-langkah keselamatan. Tapi setelah langkah keselamatan dibuat, kena juga musibah, maka ketika itulah kita mengatakan itulah takdir Allah. Dan kita kena redha dan sabar. Tapi sebelum mari takdir, kena usaha dulu. Jangan terus menyerah kepada takdir, tak boleh lagu tu. Bukan itu cara dia. Yang kelima,
suatu perbuatan dosa akan melahirkan perbuatan dosa yang lain. Dia kata az-zambu yuriduz zamba. Dosa akan melahirkan dosa. Dan setiap keburukan akan memunculkan keburukan yang lain. Kerana itu kita wajib bertaubat dari dosa-dosa dengan segera. Jangan tunggu dosa itu beranak. Contohnya, mula-mula orang ni marah kepada orang. Bila marah, dia mula mengumpat. Bila dia mengumpat, dia akan membenci. Dia akan hasad. Maka dia akan beranak. Akhir sekali habis sifat-sifat buruk mazmumah tu tertimpa ke atas kita. Ini yang berbahayanya para jemaah sekalian. Jadi kita kena ingatlah dosa menarik, melahirkan dosa yang lain. Dosa akan melahirkan dosa yang lain. Nas'alullah as-salamah. Maka kita wajib bertaubat, kita bersihkan hati kita, bersihkan diri kita dari semua dosa-dosa dan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Semoga dia tidak melahirkan dosa-dosa yang lain. Biiznillahi azza wa jalla. Alhamdulillah, tamatlah perbincangan kita dalam siri ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada para pencinta ilmu sekian. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam siri yang akan datang bermula ayat 156. Ayat 156 sehingga 2-3 ayat selepas daripadanya biiznillahi azza wa jalla. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.